Terima kasih Muhammad Tan Sri, Ketua. Terima kasih Muhammad Tan Sri, Dato' Sri Dr. Ibrahim Shah. Tan Sri Ketua, untuk maklumat ahli yang berhormat, Kementerian amat mengambil berat usaha-usaha bagi menjadikan hub pendidikan tinggi di rantau ASEAN. Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2015-2025 Pendidikan Tinggi ataupun dikenali sebagai PPPMPT turut menyokong usaha kerajaan bagi menjadikan Malaysia sebagai the education hub di rantau ASEAN melalui lonjakan ke 8. Berdasarkan PPPMPT, Kementerian mensasarkan 250,000 bilangan pelajar antarabangsa menjelang tahun 2025. Sehingga 31 Mac 2015, bilangan pelajar antarabangsa di institusi pengajian tinggi negara dan sekolah swasta, sekolah antarabangsa ialah seramai 132,542 orang ataupun 88.36% daripada sasaran 150,000 bagi tahun 2015. Bagi menggalakkan penglibatan industri players dengan izin, double deduction incentive dengan izin diberikan oleh Kerajaan Malaysia melalui Lembaga Hasil Dalam Negeri kepada institusi pendidikan tinggi swasta yang menyertai pameran pendidikan di luar negara bagi mempromosikan ekspor pendidikan tinggi. Ini termaktub di bawah Akta Income Tax Deduction for Promotion of Exports of Higher Education Rules 2001-PU-A185 dengan izin berkuasa pada tahun taksiran 1996 dan Deduction for Promotion of Export of Higher Education Amendment Rules 2003-PU-A261 dengan izin berkuat kuasa tahun taksiran 2002. Insentif ini disediakan oleh kerajaan bagi menggalakkan IPTS yang terlibat dalam ekspor pendidikan tinggi dikenakan daripada dikenakan cukai dua kali pada tahun taksiran. Di samping itu, dalam ucapan bajet 2015 yang lalu, kerajaan telah mengumumkan galakan cukai yang ditambah baik bagi pihak swasta sebagai dorongan untuk bekerjasama melaksanakan pendidikan dan latihan dengan institusi TVET. Tiga kaedah dorongan kepada syarikat swasta tersebut adalah seperti berikut. Yang pertama, potongan dua kali bagi maksud pengiraan cukai pendapatan diperluaskan kepada biasiswa untuk pelajar di peringkat pengajian pensijilan vocational dan teknik. Yang kedua, potongan dua kali bagi maksud pengiraan cukai pendapatan ke atas pembelajaran syarikat dalam melaksanakan program internship berstruktur di peringkat diploma dan vocational. Dan yang ketiga, potongan tambahan bagi maksud pengiraan cukai pendapatan diberi ke atas perbelanjaan latihan yang ditanggung oleh majikan bagi pekerja untuk mendapatkan sijil dan kelayakan profesional yang diiktiraf. Yang berhormat, insentif-insentif demikian yang diberikan kerajaan diharap dapat menarik pihak industri sebagai industri players dengan izin untuk bekerjasama dalam usaha kerajaan menjadikan Malaysia sebagai education hub di rantau ASEAN ini. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Terima kasih Pak Mat. Sekarang saya persilakan soal tambahan ni, Yang Berhormat Tan Sri. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya setuju dan saya rasa penerangan Yang Berhormat Menteri begitu jelas. Cuma saya nak memfokuskan di dalam konteks kita membawa negara kita ke arah negara maju 2020, kita lebih menekankan kepada usaha-usaha inovasi. Jadi kita perlukan satu linkages, ya, universiti industri di mana kita ingin menggalakkan satu idea baru, inovasi, teknologi baru. Persoalan saya, di dalam konteks universiti industri linkage ini, adakah kementerian mempunyai apa-apa strategi ataupun kaedah baru di mana selama ini saya rasa kaedah ini tidak berapa berkesan, kaedah baru di mana kita mengharapkan
segala bentuk penyelidik, segala bentuk inovasi ya dan teknologi baru yang di, yang yang patut dipelopori oleh industri mestilah berdasarkan ianya dipacu melalui penyelidikan universiti. Maksudnya penyelidikan yang dibuat oleh universiti itu mestilah digunakan oleh industri di dalam membuahkan idea-idea baru, inovasi baru, teknologi baru. Jadi saya, soalan saya tadi yang Tan Sri, saya perhatikan selama ini tidak ada. Minta maaf saya katalah, walaupun saya setuju dari segi insentif dan berbagai-bagai, memang tepat, memang ada. Saya sokong dan saya mengucapkan tahniah. Tetapi dalam konteks negara membangun untuk mencapai 2020, saya rasa inovasi teknologi baru cukup penting yang perlu dimainkan melalui penyelidikan yang dipacu oleh penyelidikan dari industri yang dibuat oleh akademia, universiti-universiti tempatan. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri Datuk Seri Dr. Ibrahim Shah yang memang arif tentang hal ehwal aspek pengajian tinggi. Dan apabila Yang Berhormat Tan Sri mengatakan fakta-fakta ini berdasarkan kepada pengalaman Yang Berhormat Tan Sri. Saya ucap terima kasih atas keprihatinan Tan Sri dan juga terima kasih kerana Tan Sri mengaku bahawa kaedah-kaedah yang ada kita pakai guna ada mencapai kejayaannya, tapi ada juga kaedah-kaedah yang perlu ditambah baik. Itu hala tuju dan cadangan Tan Sri. Terima kasih. Tan Sri, kita sedar di kementerian yang paling penting untuk melonjakkan IPTA ialah dengan kaedah penyelidikan. Dan penyelidikan dengan kerjasama industri, swasta, public-private partnership dengan izin. Dan inilah yang kita laksanakan dan maktubkan dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia PT 2015-2025. Hala tuju ini sekarang kita akan kerjasama dengan syarikat swasta. Malah Yang Berhormat Tan Sri sedar, kita sudah ada konsep-konsep seperti pencipta yang mana memberi peluang kepada IPTA-IPTA negara kita untuk mempamerkan segala inovasi-inovasi mereka yang telah dilaksanakan yang dan boleh dipasarkan. Dan saya boleh senaraikan dan kita telah pun mengeluarkan pelbagai buku rujukan untuk syarikat-syarikat yang mana berminat untuk mengambil teknologi inovasi IPTA tersebut boleh melalui pencipta. Tahun ini kita akan melaksanakan pencipta 2015 yang mana akan dihoskan anjurkan pemain utama tahun ini ialah UPSR. Kita akan sentiasa lakukan ini. Dan selain daripada itu juga, kita juga menggalakkan contoh dalam program ICOE yang mana industri bekerjasama terus dengan IPTA berkenaan. Dan kita juga telah memulakan di mana pihak IPTA membawa, mengalu-alukan penglibatan industri membantu kita. Satu masa dulu memang akademia 100% mengubalkan kurikulum dan silibus. Tapi kini industri memainkan peranan penting bekerjasama dengan pihak akademia untuk mewujudkan silibus yang akan memastikan mahasiswa-mahasiswi kita bukan saja hebat dari segi akademik tapi dari segi inovasi, dari segi pencapaian mereka. Dan kita dalam pelan pembangunan ini juga mewujudkan seorang job creator bukan saja job seeker. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Tuan-Tuan.